9 anggota pengganas warga Filipina yang dapati bersalah dalam terjadi pencerobohan berdarah di Lahad Datu, Sabah 5 tahun lalu kekal ketali gantung selepas Mahkamah Persekutuan menolak rayuan mereka untuk ringankan hukuman. Panel 5 hakim diketuai Ketua Hakim Negara Tun Rauf Sharif sebulat suara membuat keputusan itu selepas bersetuju dengan keputusan Mahkamah Rayuan pada 8 Jun tahun lalu bahawa hukuman mati adalah paling wajar berdasarkan dapatan fakta dalam kes berkenaan. 9 warga Filipina itu ialah Atik Hussein Abu Bakar, Basat Ishmanuel, Ismail Yasir, Virgilio Neymar Patulada, Salib Ahmad Emali, Al-Wazir Osman, Tani Lahad Dani, Julham Rashid dan Datu Amir Bahar Hussein Karam yang kesemuanya anggota Tentera Kesultanan Sulu, RSF.